Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kembali bertemu sidang penonton yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala dalam sesi tadabbur kita. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah yang telah melimpahkan berbagai bentuk nikmat kepada kita. Ada nikmat kesenangan, harta benda, anak-anak dan semuanya. Apakah sebenarnya yang Allah Azza wa Jalla inginkan daripada kita dengan nikmat-nikmat tersebut? Pasti apabila ada yang memberi, kita membalas dengan kebaikan dan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kita juga mengingati apa kata Allah Subhanahu wa taala berkenaan dengan nikmat yang kita sedang kecapi ini. Dengarkan perkataan Allah Azza wa Jalla yang Maha Suci. Allah mengingatkan kita tentang nikmat yang kita sedang kecapi ini dalam surah Al-Hadid ayat 20 dan 21. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. I'lamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahwun wa zinah وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Dua ayat yang sangat besar maknanya kepada kita, mengingatkan kita tentang kehidupan dunia yang kita sedang kecapi sekarang ini. Apa kata Allah Azza wa Jalla berkaitan dengan ayat ini? Ketahuilah bahawa sesungguhnya kehidupan dunia adalah la'ibun wa lahwun, hanyalah permainan dan hiburan. Wa tafakhurum bainakum, yang kamu bermegah-megah di antara kamu, dan kamu nak memperbanyakkan harta, nak memperbanyakkan anak. Semua ini seperti ibarat tumbuhan yang segar, sehingga pada satu saat dan ketika dia akan mula mengering, kuning dan akhirnya layu dan gugur. Naam, itulah nikmat kehidupan yang ada pada kita. Satu saat dia akan kembali kepada Allah. Justru apa yang kita nak bawa untuk kehidupan yang seterusnya. Allah Azza wa Jalla berfirman, wa fil akhirati adzabun syadidun wa maghfiratun minallahi wa ridwan. Di hari akhirat sama ada azab yang pedih ataupun keredaan Tuhan. Allahu akbar. Kita sangat mengimpikan keredaan Allah Azza wa Jalla. Kita menginginkan keredaan daripada Tuhan yang menciptakan kita. Sehingga apabila kita mendapatkan keredaan Allah Azza wa Jalla, kita akan diberikan ganjaran yang lebih baik daripada apa yang kita sedang kecapi ini. Kerana itu Allah Azza wa Jalla mengingatkan kita supaya kita tidak tertipu dengan kehidupan yang sementara ini. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Tidaklah kehidupan dunia melainkan kehidupan atau kenikmatan yang menipu daya. Lalu apa yang sebenarnya? Kalau kita tidak mahu menjadi golongan yang tertipu, di mana landasan yang perlu kita berada padanya? Datang ayat selepasnya. Allah Azza wa Jalla mengingatkan kepada kita, sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannah. Bersegera, berlumba-lumbalah kepada keampunan Allah dan juga syurga. Nah,
satu nikmat yang lebih baik daripada segala nikmat yang kita miliki di dunia. Hatta sehelai sapu tangan di dalam syurga, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, lebih baik daripada dunia dan seisinya. Inilah perkara yang kita impikan. Setiap yang kita dapatkan daripada dunia ini, jadikanlah ia sebagai jambatan untuk kita menuju akhirat. Harta kita infakkan. Ada yang kita belanjakan untuk diri, ada juga kita belanjakan untuk Allah Azza wa Jalla. Yang kita belanjakan kepada keluarga, niatkan dia kerana Allah. Kerana sesungguhnya seorang suami apabila menyuapkan makanan ke dalam mulut anak isterinya, dikira sebagai pahala sedekah di sisi Allah Azza wa Jalla. Bagaimana mungkin ini berlaku? Apabila seorang hamba tahu hakikat kehidupannya dan dia mengimpikan dalam setiap kehidupannya keredaan Allah Subhanahu wa taala. Jannatin arduha ka'ardis sama'i wal ard. Syurga yang luasnya seluas langit dan bumi, yang Allah sediakan kepada orang-orang yang beriman kepada Allah, yang Allah sediakan kepada orang-orang yang bertakwa kepada Allah, dan itulah kelebihan dan ganjaran yang besar dari Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan hari ini, pada hari Jumaat yang berbahagia ini, tuan-tuan, puan-puan yang saya kasihi sekalian, kita menambahkan amal ibadah kita kepada Allah. Kita menggunakan setiap nikmat yang Allah kurniakan kepada kita untuk meraih kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Naam, di dalam lubuk hati kita ada satu nilai kecintaan yang paling agung, dan tidak ada yang berhak memilikinya melainkan Allah Azza wa Jalla. Cintailah Allah, mengabdikanlah diri kepada Allah, bersyukurlah kepada Allah pada setiap apa yang Allah Azza wa Jalla kurniakan kepada kita, dan gunakanlah ia untuk mentaati Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan hari Jumaat ini memberikan kebaikan kepada kita. Mudah-mudahan sekali lagi kita berdoa pada hari yang penuh dengan kebahagiaan ini, semoga kita semua diberi peluang oleh Allah Azza wa Jalla untuk beramal sepenuhnya sebaiknya di dalam dunia. Dan untuk Allah Azza wa Jalla, mudah-mudahan kita berdoa kepada Allah. Mudah-mudahan saya, tuan-tuan, semua sidang pendengar dan penonton yang dirahmati Allah, kita semua diberikan ganjaran syurga oleh Allah Subhanahu wa taala. Apapun kehidupan kita di dunia, kita yang kita impikan daripada Allah Azza wa Jalla, mudah-mudahan hari Jumaat yang berbahagia ini Allah memakbulkan doa kita dan menjadikan kita sebahagian daripada ahli syurga yang kekal abadi buat selama-lamanya. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.